Yeah, no worries, we will work around the weather and some. Yeah, yes, so we're not gonna make it, you know what I mean? So, must be ready, yeah? Never in my life I've seen this. So, malam ni kita makan dinner. Next stop je, ni next stop. So, tu je yang boleh buat. Semuanya penat. Nak masak pun susah. Lepas tu dia. So kita masih empat orang dalam dah ni malam ni. Suai panas sikit. Dia pun bawa kemah satu je. Kau dah bawa banyak mesti dia tak larang nak bawa. Sekarang ni 7,400 meter lebih kurang. Guys, kita tak jauh daripada puncak. Tadi pagi pula pukul 2:30 atau pukul 3 pagi angin kuat. So sekarang ni aku tak, dari tadi tak larat nak ambil video. Sekarang ni baru sempat nak ambil. Dah tak jauh lah. Tak jauh lah. Maksudnya ke atas tu je pucat. Macam orang belakang dia sikit. So aku jalan slow. Pasal pucat.
Yalah dia. Macam mana sudah. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر يا الله. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله يا الله. Sebenarnya, kita tanda, kita
saya pun ada dipecat tu nak mana semua. Cuba realisasikan impian saya untuk ada salah satu pecat tu di dunia. InsyaAllah selamat bagi siapa-siapa yang ada impian. If you have a dream, go for it. If you have a dream.